Kita mempelajari sifat-sifat logaritma. Di sini kita mempelajari dulu tentang definisi logaritma. Apa sih definisi logaritma? Logaritma adalah inverse dari perpangkatan. Nah, di dalam kotak ini adalah rumus dari bentuk umum, eksponen, dan logaritma. X sama dengan A pangkat Y. Jika kita logaritmakan, A log X sama dengan Y. Di sini ada keterangan dari rumus logaritma, yang mana di sini X ini sebagai bilangan pokok, dan A ini sebagai numerus, dan Y ini sebagai hasil logaritma. Untuk lebih jelasnya, di sini Ibu mempunyai contoh sebagai berikut. Contoh di sini 2 pangkat 3 sama dengan 8 itu termasuk bilangan eksponen. Nah, 2 dipangkatkan 3 itu hasilnya 8. Jika kita dilogaritmakan menjadi 2 log 8 sama dengan 3. Ingat ya, ini ada syarat basis. Syarat basis di sini X-nya lebih besar dari 0. Dan syarat bilangan pokok di sini ada 2. Yang pertama, A-nya itu lebih besar dari 0. Dan A-nya itu tidak sama dengan 1. Nah, di sini kita akan mempelajari sifat-sifat logaritma. Yang pertama di sini ada sifat A. A di sini sebagai numerus, log 1. 1 ini sebagai bilangan pokok. Maka numerus log bilangan pokok 1 sama dengan 0. Contoh, 5 log 1 sama dengan 0. Selanjutnya di sini ada sifat yang kedua, A. A di sini sebagai numerus, log A. A di sini sebagai bilangan pokok sama dengan 1. Numerus log bilangan pokok sama dengan 1. Contoh, 2 log 2 sama dengan 1. Sifat ini jika numerus dengan bilangan pokok itu sama, maka hasilnya itu 1. Selanjutnya di sini sifat yang ketiga ada numerus log bilangan pokok pangkat n sama dengan n. Jika numerus log bilangan pokok dipangkatkan n, itu hasilnya n. Contoh, 3 log 3 pangkat 2 sama dengan 2. Nah, numerus dengan bilangan pokok itu sama, maka kita coret jadi 1. 1 dikali 2 sama dengan 2. Di sini ada sifat yang keempat. Jika numerus log X kali Y sama dengan numerus log bilangan pokok plus numerus log bilangan pokok. Nah, sifat yang keempat ini jika bilangan pokoknya dikalikan, maka itu hasilnya menjadi penjumlahan. Contoh, di sini ada 2 log 8 dijumlahkan dengan 2 log 16. 2 log 2 pangkat 3. Kenapa di sini hasilnya 8 itu 2 pangkat 3? Karena 2 dipangkatkan berapa hasilnya 8. Maka di sini 2 pangkat 3. Selanjutnya dijumlahkan 2 log 2 pangkat 4. Nah, 2 pangkat 4 itu dari mana? Dari 2 dipangkatkan berapa hasilnya 16. Jadi di situ 2 pangkat 4. Selanjutnya di sini jika numerus dengan bilangan pokoknya sama, maka itu hasilnya 1. Jadi 1 dikali 3 itu hasilnya 3. Maka dijumlahkan
sama ya. 2 itu numerus. Jika numerusnya dengan bilangan pokoknya sama, maka itu kita coret menjadi 1. Maka di situ 1 kali 4 itu hasilnya 4. Jadi 2 log 2 pangkat 3 itu hasilnya 3. Dan 2 log 2 pangkat 4 itu hasilnya 4. Jadi 3 dijumlahkan dengan 4 itu hasilnya 7. Selanjutnya di sini ada sifat yang kelima. Jika numerus log X bagi Y sama dengan numerus log bilangan pokok dikurangi numerus log bilangan pokok. Sifat di sini, jika bilangan pokoknya dibagi, itu hasilnya dikurangi. Contoh, 3 log dalam kurung 81/27 sama dengan, akan menjadi 3 log 81 dikurangkan 3 log 27 sama dengan 3 log 3 pangkat 4. 3 pangkat 4 ini dari mana? 3 dipangkatkan berapa? Yang hasilnya itu 81. Maka di sini 3 pangkat 4. Maka dikurangi 3 log 3 pangkat 3. Dari mana 3 pangkat 3? 3 dipangkatkan berapa? Yang hasilnya 27. Jadi di sini hasilnya 3 pangkat 3. Selanjutnya di sini, jika numerus dengan bilangan pokok itu sama, maka kita coret menjadi 1. Maka 1 kali 4 itu hasilnya 4. Dikurangi, jika numerusnya sama dengan bilangan pokok, itu kita coret menjadi 1. Jadi 1 kali 3 itu sama dengan 3. Jadi hasilnya 4 dikurangi 3 itu sama dengan 1. Sifat yang keenam di sini, jika numerus log bilangan pokok dipangkatkan Y sama dengan bilangan pokok dipangkatkan A log bilangan pokok. Jadi jika bilangan pokok itu dipangkatkan dengan Y, maka hasilnya itu bilangan pokok dipangkatkan dengan A menjadi log bilangan pokok. Contohnya di sini 2 log 32 sama dengan 2 log 2 pangkat 5. Dari mana 2 pangkat 5 ini? 2 pangkat berapa yang hasilnya itu 32. Di sini 5. 2 pangkat 5. Selanjutnya gimana supaya atau numerus dengan bilangan pokok itu sama, maka kita pindahkan 5 itu ke depan. Maka di sini menjadi 5 2 log 2 itu hasilnya 5. Karena numerus dengan bilangan pokok itu 1, maka 5 dikali 1 itu hasilnya 5.